Assalamualaikum dan hai, selamat datang ke tutorial Cikgu Python dengan topik pengecaman suara dan juga teks dengan Python. Sebelum ini, kami ada menunjukkan cara untuk mengawal peralatan elektrik dengan suara dalam bahasa Malaysia. Malangnya pakej tersebut ataupun model machine learning yang digunakan dalam tutorial tersebut tidaklah begitu cekap. Dan ia memakan masa sedikit lama ya. Jadi sebab itu kami menggunakan pakej yang lebih mudah dan juga lebih efisien untuk tutorial kali ini. Jadi teruskan menonton untuk ketahuinya. Baiklah, ini adalah bahagian yang pertama iaitu pengecaman suara ataupun speech recognition. Sebelum bermula kita perlu install dua pakej iaitu pakej PyAudio dan juga speech recognition. Mari kita cuba. Buka terminal dan enter command ini. Saya menggunakan Windows 10. Baiklah, selesai install, kita berteruskan dengan menulis kod. Di bahagian kod pula, pertama sekali kita perlu import speech recognition. Dan cara untuk menggunakannya ialah kita akan initialize recognizer. Jadi recognizernya saya namakan sebagai R. Kemudian kita juga perlu initialize microphone, iaitu mic di sini. Dan untuk membuka mikrofon ini, kita akan menggunakan with statement dan mic ini ia akan dirujuk sebagai source. Dan dalamnya kita gunakan audio. Audio kita dapat daripada r.listen, maksudnya recognizer ini sedang mendengar daripada mana? Daripada mikrofon, iaitu source ini. Jadi data yang dikembalikan adalah dalam bentuk audio. Dan bagaimana pula dalam bentuk audio ini kita akan tukarkan kepada teks. Jadi kita akan menggunakan recognizer sekali lagi yang kita gunakan recognize Google. Jadi apa yang berlaku ialah bila anda memanggil fungsi ini, ia menghantar data dalam bentuk audio dan audio tersebut akan menggunakan servis daripada Google dan Google akan terjemahkannya ke dalam bentuk teks dan akhir sekali kita akan print teks yang disebut. Perlu diingat teks ini ataupun audio ialah dalam bahasa Inggeris, jadi kita perlu berucap dalam bahasa Inggeris. Hey, what's up? This is a Python tutorial. Thank you for watching. Okey, tadi kita dah cuba dalam bahasa Inggeris. Mari pula kita ubah sedikit kod supaya speech recognition ataupun pengecaman suara ini dapat mengesan suara dalam bahasa Malaysia. Apa yang kita perlu buat, perhatikan di baris ke-8, teks sama dengan r.recognize Google. Selepas audio, tambah satu lagi parameter iaitu language. Dan kod untuk language tersebut ialah ms-my huruf besar. Ini adalah kod untuk bahasa Malaysia. Mari kita cuba. Assalamualaikum dan hai. Terima kasih kerana bersama kami. Okey, selesai bahagian yang pertama. Mari pula kita masuk ke bahagian yang kedua iaitu pembacaan teks ataupun text to speech. Okey, untuk bahagian ini kita perlu install pakej GTTS. Apa itu GTTS? GTTS ialah Google Text to Speech. Untuk menggunakan pakej ini, kita perlu install dahulu. Seperti biasa, kita akan membuka command prompt. Enter command ini. Dan setelah selesai, kita boleh terus menulis kod. Okey, di baris yang pertama, kita akan import function GTTS tersebut. Dan kemudian kita akan import OS, okey? Dan seterusnya kita akan gunakan function ini iaitu GTTS dan kita masukkan teks yang kita ingin
jana audio daripadanya. Dan audio tersebut kita boleh save, ya, save sebagai satu file MP3. Di sini saya menggunakan nama hello.mp3. Dan akhir sekali kita akan prompt operating system untuk membuka file ini, ya. Kita akan gunakan start file. Jadi mari kita cuba. Hello. What are you doing? Sangat ringkas dan mudah, bukan? Malangnya package ini tidak tersedia dalam bahasa Malaysia. Ia ada dalam bahasa lain seperti Indonesia. Jadi mungkin kita perlu tunggu sedikit masa lagi sehinggalah ia dikemas kini. Sekian saja untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton tutorial ini. Semoga ia membantu anda semua.